Blow. Blow. Pee. Pee. Iron. Iron. Wink. Wink. Ball. Ball. Beat. Beat. Sweep. Sweep. Mop. Mop. Brush. Brush. Yawn. Yawn. Rescue. Rescue. Lick. Lick. Chew. Chew. Slap. Slap. Collect. Collect. Sink. Sink. Spit. Spit. Kneel. Kneel. Study. Study. Punch. Punch. Bath. Bath. Buy. Buy. Cook. Cook. Ask. Ask. Bite. Bite. Bend. Bend. Zebra cross. Zebra cross. Shake.
Shake. Scold. Scold. Burn. Burn. Decoration. Decoration. Feed. Feed. Touch. Touch. Walk. Walk. Look. Look.